Selanjutnya saya ingin menjemput yang berhormat Tuan Abdul Latif bin Abdul Rahman Yang berhormat Kuala Kerai Terima kasih Datuk Speaker Bunga mawar harum semerbak Cantik dipandang dek mata Jika tidak mahu COVID merebak Patuhilah SOP dan jarak antara kita Soalan saya nombor tujuh Menteri Sila Menteri Pelancongan Seni dan Budaya menjawab ya, Terima kasih Yang um, berhormat Kuala Kerai Terima kasih Tuan Deputu Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh bagi menjawab soalan daripada yang berhormat Kuala Kerai ini, sekali lagi saya minta izin untuk menjawab soalan ini bersekali dengan pertanyaan-pertanyaan lisan lain kerana ia juga menyentuh perkara yang sama. Soalan-soalan berkenaan daripada yang berhormat Arau dan yang berhormat Seputih pada 21 Julai, yang berhormat Tebrau, yang berhormat Tanjung serta yang berhormat Baling 3 Ogos, yang berhormat Tambun 6 Ogos, yang berhormat Kalabakan 12 Ogos, pertanyaan dari yang berhormat Batang Lupar, yang berhormat Hulu Selangor, yang Berhormat Sandakan 18 Ogos Pertanyaan oleh Yang Berhormat Sarike 27 Ogos Tuan yang Pertua seperti yang telah saya nyatakan Semasa menjawab soalan oleh Yang Berhormat, Dari, ya, eh, oleh yang berhormat Jerantut Sementara tadi penularan wabak COVID-19 telah memberi impak negatif Yang sangat besar kepada industri pelancongan negara Kerajaan sedar bahawa pihak dalam industri ini sedang menghadapi kesukaran yang berat pada saat ini. Justru kerajaan melalui Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, MOTEC, telah merancang pelaksanaan pelaksanaan pelan pemulihan pelancongan dan kebudayaan dalam usaha membantu industri pelancongan dan kebudayaan untuk bangkit semula. Usaha ini merangkumi pelan jangka pendek, sederhana dan jangka panjang. Setelah menilai pelbagai faktor, kerajaan telah bersetuju membenarkan sektor pelancongan domestik untuk beroperasi semula bermula 10 Jun pada tahun ini ini membolehkan penggiat industri pelancongan domestik seperti industri perhotelan inap desa ataupun homestay dan pemandu pelancong merancakkan semula aktiviti pelancongan yang terhenti sebelum ini bagi membantu industri ini untuk bangkit semula, kerajaan telah menyediakan insentif dan bantuan menerusi pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat ataupun prihatin, prihatin PKS tambahan dan pelan jana semula ekonomi negara, penjana yang boleh dimanfaatkan oleh pemain industri pelancongan dan kebudayaan tempatan. Bantuan ini bukan sahaja bagi meneruskan kelangsungan aktiviti sedia ada, malah boleh turut digunakan untuk menambah baik produk industri ini. Selain daripada insentif tersebut, MOTEC sendiri juga telah melaksanakan inisiatif-inisiatif khusus bagi membantu stakeholders dalam industri yang terlibat. Antaranya menawarkan kursus domestic tourism vibes secara dalam talian dengan kerjasama Persatuan Institut-Institut Latihan Pelancongan Malaysia ataupun ATIM dan Malaysian Tourist Guide Council ataupun MTGC. Kedua ialah pengecualian bayaran fee lesen bagi pengusaha-pengusaha pengusaha pelancongan dan dan pemandu pelancong bermula 17 Mac hingga 31 Disember 2020. Ketiga pemberian diskaun pembayaran kompaun sebanyak 40% kepada semua pengusahaan pelancongan dan pemandu pelancong berlesen yang dikenakan kompaun oleh kementerian sebelum 31 Disember 2020. Seterusnya keempat, pelanjutan tempoh bayaran kompaun sehingga 31 Disember bagi semua kompaun-kompaun 31 Disember 2020 ya, bagi semua kompaun yang dikeluarkan kepada syarikat atau pemandu pelancong berlesen. Sebenarnya banyak lagi tapi yang saya nak tegaskan di sini kita juga menyediakan platform ikrah berlesen yang membolehkan usaha, usahawan kraft menjalankan aktiviti promosi dan jualan produk secara online ini amat membantu khususnya di peringkat awal PKP dilaksanakan uh, seterusnya juga pelancaran uh, aplikasi craft on the go pada 1 April pagi menyediakan perkhidmatan secara digital dalam bentuk mobile apps kepada masyarakat bagi meningkatkan keboleh capa capaian maklumat mengenai usahawan Craft di seluruh Malaysia banyak lagi yang Muhammad Tuan Tua. tapi kalau nak ni boleh jumpa saya sendiri ataupun tanya soalan, ataupun boleh debate, kalau terlalu banyak yang nak diketahui, kalau saya nak ambil nanti saya ambil masa orang lain juga Terima kasih Tuan Deputuwa Terima kasih, sila soalan pertama Kuala Kerai Terima kasih Datuk Speaker, kita faham tempuan yang diberikan oleh yang berhormat Menteri tadi dalam sektor pelancongan dan Menteri pun telah beri jawapan secara panjang lebar Tetapi bagaimana pula dengan satu lagi sektor di bawah Kementerian iaitu seni dan budaya Contohnya pengusaha-pengusaha kraf tempatan yang ramai di kalangan individu ataupun komuniti Di kawasan luar bandar yang menghasilkan produk-produk mereka Tapi selama ini pembeli barangan mereka hanyalah pelancong dari luar negara Kerana produk-produk mereka dihantar untuk dijual di kedai-kedai yang menjadi tumpuan pelancong dari luar negara saya bagi contoh di Kuala Krail contohnya ialah terdapat pembuatan tembika di Kampung Mambung. Yang di mana di mana pengusahaan ini telah berusia lebih daripada 150 tahun. Kewujudan tembika tradisi dari tahun 1868 di Kampung Mambung di pesisiran Sungai Galas, jajan dalam Parlimen Kuala Krail merupakan satu fenomena yang sangat unik. Jadi bagaimana kerajaan mahu pastikan golongan ini juga dibantu? Kerana kita tidak mahu kementerian hanya tumpukan kepada sektor pelancongan tetapi golongan ini tertinggal dan uh, tidak dibantu. Terima kasih, Mbak Menteri. Sila Menteri, jawab terima kasih uh, Tuan, Tuan terima kasih Muhammad. saya memang setuju dengan Yang Berhormat Kuala Krai bahawa golongan ini juga perlu dibantu. Kita di Motex memangnya prihatin dan sentiasa menjaga kepentingan stakeholders di dalam industri di bawah seliaan kami. Pengusaha kraft tempatan juga tidak terpinggir daripada dibantu oleh Motex. Selain daripada insentif-insentif yang boleh dimanfaatkan oleh pengusaha kraft ini melalui prihatin-prihatin PGS prihatin dan penjana Motex juga Motec juga telah melaksanakan inisiatif-inisiatif untuk membantu mereka. Antaranya, kita telah bangunkan platform ikrah bazar bagi membolehkan pengusaha kraf tempatan boleh mencapai capaian pasaran yang lebih meluas daripada hanya mengharapkan pelancong datang membeli produk mereka di kedai-kedai dan kawasan tertentu dan uh, saya juga nak uh, tegaskan di sini, banyak lagi yang kita lakukan melalui online, eh, boleh uh, lihat, cuma saya nak nyatakan seni dan budaya serta produk kraft tempatan, kita sememangnya halus buatannya, uh, tetapi memang betul, ramai yang tidak tahu kerana dijual di melalui uh, uh, pasaran di mana pelancong uh, luar yang mendapatnya dan uh, saya nak juga promosi di sini, ada kalanya rakyat kita sendiri terkejut apabila mendapat tahu bahawa uh, Craft tangan kita yang ada di negara kita ini memang pun uh, memenuhi cita rasa dan minat kita, tetapi sebelum ini kita tidak tahu pun ia ada dan dihasilkan oleh uh, orang kita. Jadi teruskan terokai negara kita. sebab itu kami pergi ke negeri-negeri uh, untuk membantu mempromosikan uh, promosi apa nama domestic tourism. Dan baru-baru ini saya nak nyatakan saya nampak saya baca yang viral melalui uh, mengenai uh, produk yang dihasilkan oleh seorang uh, steward yang tidak dapat uh, terbang pada masa ini jadi beliau menghasilkan um, me satu produk yang begitu unik sekali di mana beliau adakan uh, menghiaskan patung dengan menggunakan uh, pakaian-pakaian etnik bagi saya itu adalah satu suvenir yang begitu unik untuk um, negara kita Malaysia untuk kita ketengahkan uh, kepada pelancong-pelancong uh, bukan saja di luar negara tetapi dalam negara kita untuk mengetahui apakah pakaian setiap etnik di dalam negara kita ini. Ya terima kasih. Terima kasih tuan berkaitan